Mini mana jawa? Bukumila. Mau jawa? Bukumila, bukumila. Bukumila ni. Asal mana jawa? Bukumila. Kami apa musuh? Bukumila. Bukumila ni musani. Eh. Isolated individual artist. Maleta video. Nana sama ni maleta like it. Maleta video. Isolated musani. Ini tu kiliya group. Ini mana waktu ni kena. Bila aku ini kita individual person, awak buat Ilchamus orang pun ada nanti sini. Kalau ni mahu dia lagi. Hai,